Seorang lelaki menunjukkan sikap biadab hanya kerana dibunyikan horn. Kejadian bermula apabila kereta suspek mahu terus menukar lorong tanpa melihat cermin sisi terlebih dahulu. Bagi mengelakkan kemalangan, pemilik dashcam segera membunyikan horn supaya suspek lebih berhati-hati. Namun respon suspek amat biadab apabila mula melakukan provokasi dengan mengejar dan melemparkan botol ke arah pemilik dashcam.